Guys, kali ini saya nak kongsikan satu isu antara Dewan Bandarai Kuala Lumpur, DBKL dengan Multi Racial Revert Muslim, MRM. Pada saya ini bukan sekadar isu kemah semata-mata, saya melihat sebagai satu uh, yang berlaku dalam konteks politik dan perubahan kuasa pentadbiran yang sedang berlaku sekarang ini. Wahai menteri wilayah, anda perlu tampil dan menjawab semua persoalan ini dengan jelas dan berani yang saya akan bongkarkan semuanya dalam video kali ini. MRM sudah menjalankan aktiviti street dakwah mereka di Bukit Bintang sejak tahun 2013 lagi dah lebih daripada satu dekad aktiviti ini uh, bukan baru dan bukan dilakukan secara sembunyi sejak sekitar 2022 kanopi ataupun kemah ini digunakan ketika ada program tertentu selama bertahun-tahun tiada apa-apa tindakan drastik seperti rampasan besar ataupun operasi melibatkan pegawai atasan turun. Tiba-tiba pada 18 Februari 2026 sehari sebelum menjelang Ramadan berlaku operasi oleh DBKL dan rampasan dibuat. Dalam kenyataan rasmi DBKL ada menyebut mereka menunggu lebih 30 minit tanpa wakil yang hadir. Namun menurut penjelasan Firdaus Wong hanya seorang sukarelawan sahaja yang bertugas dan beliau meninggalkan lokasi kurang daripada 20 minit sebelum kembali dan mendapati pegawai sudah berada di situ. Dan sebenarnya di PKL mungkin boleh berbincang dengan wakil MRM tu. Tapi yang berlaku adalah sebaliknya. Sekarang mari kita lihat dari sudut konteks pentadbiran dan penguatkuasaan. DBKL ni sebenarnya berada di bawah Kementerian Wilayah Persekutuan. Pada ketika ini portfolio Menteri Wilayah Persekutuan dipegang oleh menteri daripada DAP. Ah ha, korang mesti kenal punya. Maka apabila sesuatu agensi macam DBKL buat kerja sekarang ni mengambil tindakan dan secara struktur pentadbiran aa, ia berlaku di bawah kuasa dan mesti di bawah pengantauan Kementerian Wilayah. Jadi di mana jawapan Menteri Wilayah dalam isu ini? Kenapa tindakan ini berlaku secara tiba-tiba dan kenapa sekarang sebelum Ramadan pula tu selepas bertahun-tahun perkara ini perkara yang sama tak menjadi masalah isu pun selama ini pun saya tidak mahu menuduh secara melulu saya melihat kepada kronologi dan rekod yang ada MRM sudah berada di lokasi yang sama sejak 2013 lagi. Itu bukan tempoh yang singkat. Jika benar ia satu kesalahan besar, kenapa bertahun-tahun ia tidak disita oleh DBKL seperti yang didakwa pada hari ini? Kalau kita lihat pada sejarah pentadbiran sebelum ini, ramai menteri wilayah daripada kalangan Melayu Islam memegang portfolio tersebut. Sepanjang tempoh itu tidak pernah berlaku tindakan yang pelik ataupun di luar kebiasaan seperti operasi dramatik dan rampasan yang mencetuskan kontroversi terhadap aktiviti dakwah ini. Namun apabila portfolio menteri wilayah ini berada di bawah DAP, tiba-tiba berlaku pula operasi yang menimbulkan polemik dan persoalan besar dalam kalangan masyarakat Melayu Islam ini. Perubahan itu berlaku secara mendadak selepas bertahun-tahun keadaan berjalan seperti biasa, tak pernah pun kena dakwa ataupun kena rampas macam ni sebelum ni. Di sini saya dah ramai yang lain mula tertanya-tanya. Tak pelik ke kenapa baru sekarang? Kenapa bukan sebelum-sebelum ni? Bukan sebelum-sebelum menteri wilayah sebelum ni buat? Saya bertanya secara terbuka lah kepada menteri wilayah, adakah ini sekadar penguatkuasaan biasa atau ada usaha untuk menyekat dakwah yang dijalankan oleh MRM ni? Kerana secara jujur perubahan tindakan ini nampak terlalu ketara untuk dianggap kebetulan semata-mata. DAP sebagai sebuah parti politik juga mempunyai sejarah polemik dalam isu berkaitan Islam ya Kita kena ingat, kita pernah melihat kontroversi yang melibatkan kenyataan beberapa pimpinan DAP dalam isu Pelaksanaan hudud, kuasa mahkamah syariah dan pertikaian berkaitan dasar Islamisasi yang sebelum ni Kalau kita lihat perbahasan RUU 355 misalnya, menyaksikan tentangan hebat terbuka daripada pimpinan DAP Fakta-fakta semua ni lah yang membentuk persepsi kita semua sebagai umat Islam Terhadap parti DAP um, Kita nampak mereka adalah parti yang anti-Islam Apabila tindakan penguatkuasaan berlaku terhadap uh, NGO dakwah seperti MRM Yang telah lama beroperasi tanpa gangguan besar seperti ini Dan ia berlaku menjelang Ramadan pula tu Maka persepsi, uh, persepsi macam ni lah yang semakin kuat Dalam politik persepsi terbina berdasarkan sejarah dan masa tindakan yang pernah dilakukan oleh DAP. Street dakwah yang dilakukan oleh MRM ini bukan program berahsia. Ia bentuk penerangan agama secara terbuka. Jika uh, benar terdapat pelanggaran peraturan kecil seperti lesen ke ataupun struktur sementara lazimnya penguatkuasaan boleh uh, boleh lakukan compound kom, uh, ataupun notis amaran je tapi sampai 12 pegawai turun dan berlaku rampasan tanpa inventori terperinci yang didedahkan kepada umum maka ini menimbulkan tanda tanya tentang pendekatan yang digunakan dalam konteks pentadbiran tempatan di BKN mempunyai kuasa di bawah akta kerajaan tempatan 1976 dan undang-undang kecil berkaitan halang laluan awam itu fakta perundangan yang kita tidak boleh pandang sip, sepi, namun penguatkuasaan juga mesti konsisten dan seimbang, jika gerai lain ataupun struktur lain yang mengganggu laluan tidak dikenakan tindakan yang sama, maka isu konsistensi akan dipersoalkan kepada pihak penguatkuasa di BKL itu sendiri, saya melihat isu ini bukan sekadar tentang isu kemah, ia adalah mesej yang dihantar kepada masyarakat Melayu Islam apabila parti DAP yang mempunyai rekod perbezaan pendirian dalam isu Islam memegang kuasa pentadbiran wilayah ini dan dalam pada masa yang sama berlaku tindakan terhadap aktiviti dakwah Islam itu sendiri yang dilakukan oleh Fidaus Wang, maka kita semua rakyat akan mengaitkan keduanya sebagai satu sesuatu yang bukan berlaku secara kebetulan. Saya tidak mahu membuat apa-apa tuduhan ataupun dakwaan. Saya melihat fakta sejarah politik, struktur kuasa dan masa tindakan. Gabungan faktor-faktor ini mencipta persepsi bahawa ruang dakwa mungkin sedang menjadi lebih sempit jika DAP uh, berkuasa. Dan bertindak sedemikian. Dalam politik, kepercayaan dibina melalui konsistensi dan ketulusan. Jika benar tiada campur tangan politik, maka penjelasan terbuka, pendedahan SOP garis masa yang jelas dan uh, bukti seperti rakaman CCTV boleh meredakan keadaan sebenarnya. Isu ini akhirnya bukan hanya tentang MRM ataupun Fidaus Wang sahaja. Ia tentang keyakinan umat Islam uh, terhadap keadilan dan pentadbiran Apabila kuasa berada di tangan seperti parti DAP sekarang ni. Kesimpulannya sekarang ni saya berpendapat umat Islam perlu membuka mata dan menilai dengan lebih serius apa yang sedang berlaku sekarang ni? Malaysia ialah sebuah negara yang meletakkan Islam sebagai agama persekutuan seperti termaktub dalam perkara tiga perlembagaan. Kuala Lumpur pula berada di bawah pentadbiran persekutuan. Maka sebarang tindakan yang dilihat menyempit ruang dakwah sudah tentu akan menimbulkan kegusaran dalam kalangan umat Islam itu sendiri. Persoalan yang saya bangkitkan mudah jika benar aktiviti ini melanggar peraturan kenapa menteri-menteri wilayah sebelum ini tidak mengambil tindakan sedemikian. Kenapa selepas bertahun-tahun ia berjalan tanpa isu besar tiba-tiba timbul operasi yang mencetus polemik seperti ini. Soalan saya wajar dan perlulah anda jawab secara terbuka dan jujur wahai menteri wilayah. Saya berpendapat rakyat perlu menilai rekod sikap pendekatan mana-mana parti yang memegang kuasa. Jangan hanya lihat slogan, lihat tindakan mereka ataupun lihat dasar saja, lihat bagaimana isu berkaitan Islam ditangani apabila mereka berada dalam posisi pentadbiran. Pilihan di tangan kita semua, ya, rakyat untuk kita mengundi pada pilihan raya yang ke-16 akan datang. Gunakan kuasa undi anda semua dengan penuh tanggungjawab nilai siapa yang benar-benar menjaga sensitiviti umat Islam dan siapa yang sekadar hipokrit dengan ucapan Alhamdulillah dan syukur sekadar itu di parlimen sahaja. Sejarah politik di Singapura juga memberi pengajaran bahawa perubahan landscape kuasa boleh membawa perubahan besar terhadap dasar dan identiti sesebuah negara. Ingat, kita ada sejarah ya. Sebab itulah saya tegaskan jangan ambil mudah perkara yang kelihatan kecil macam ni.